Tunggu je lah. Okay, Tok. Beberapa hari yang lepas Tok berada di Kelantan kan? Bagaimana sambutan jelajah Madani dan pelajaran pelajar Hormat? Semangat kawan-kawan kita di Kelantan luar biasa. Boleh nampak gambaran. Boleh nampak gambaran mereka ni betul-betul dah tak boleh tahan dah. Jadi saya suka nak mengesyorkan, kita bawa lah satu slogan, selain daripada slogan ubah Kelantan, ataupun ubah Kelantan, ubah Kelantan, rehat sebentar. Kita rehatkan sebentar, jangan risau. Legasi Tuan Guru Nek Aziz, kalau setiap hari, hari Jumaat, yang demi kuliah tu, kalau katalah BN dengan PH pemerintah ni, kita boleh suruh ulama-ulama teruskan kuliahlah setiap pagi ke, seminggu sekali ke, kita boleh teruskan insya-Allah. Kalau kata negeri Kelantan ni orang Kelantan tak nak panggung wayang, kerana risau takut jantan dengan betina ni bersatu, mendekati maksiat, InsyaAllah kepimpinan baru BN dan PH di negeri Kelantan juga kita akan teruskan, kita akan kekalkan. Tak nak judi, tak nak arak. Arak ada, arak ada di Kelantan, tak ada masalah. Kita boleh benda-benda yang baik yang dia orang buat, tak nak konsert ke, tak nak apa, InsyaAllah saya yakin kepimpinan di negeri Kelantan boleh adjust mengikut adab budaya kefahaman Islam orang di negeri Kelantan. Tetapi yang penting kita nak bagilah kita peluang satu kali kita selesaikan masalah air dulu. Ini yang paling penting, paling kritikal, dan kita pastikan duit yang PMX luluskan 1.7 bilion ringgit itu akan digunakan 100% bagi mengatasi masalah air. Bukan dia orang nak pergi beli Mercedes lagi. Bukan mereka nak tukar pula, upgrade pergi ke Rolls-Royce dan sebagainya. Jangan sampai tuan-tuan, kita nak pastikan selepas ini kita ada sebuah kerajaan negeri yang dipimpin oleh orang yang boleh mentadbir negeri. Orang yang boleh diversify source of income kerajaan negeri. Yang tahu macam mana nak memperbagaikan, yang tahu macam mana nak bawa pelabur asing datang ke negeri Kelantan, yang tahu macam mana nak membangunkan negeri Kelantan, macam mana nak buat negeri Kelantan negeri yang bersih. Bagilah peluang. Kita pastikan betul kita perlukan ulama, dan kita ucap terima kasih kerana banyak ulama-ulama negeri Kelantan, mereka pun tak boleh cari makan di negeri Kelantan, terpaksa di ekspor pergi ke negeri Selangor, khususnya ekspor pergi ke wilayah persekutuan, pergi ke negara-negara di bawah kerajaan BN dan juga PH. Jadi kita pastikan ulama-ulama ni kita boleh bawa balik sekolah ke orang Kelantan, jadi orang Kelantan lebih faham tentang Islam, supaya orang Kelantan tahu bahawa masuk PAS ialah masuk parti politik, bukan masuk PAS ialah masuk agama Islam, keluar PAS keluar Islam. Ini kita kena bagi faham. InsyaAllah benda baik yang dibuat oleh kepimpinan ulama yang mana kita boleh teruskan, kita teruskan. Kalau benda tu bagus untuk nusa bangsa agama kita, kita teruskan. Sekolah-sekolah agama rakyat kita bagi peruntukan tambahan lagi, kita perkemaskan pondok-pondok dan sebagainya, bagi peluang. InsyaAllah jangan kita bimbang. Ok, bangunan tu kat Kelantan ada naik bangunan penjaga langit. Saya sampai-sampai di Kelantan, saya diarahkan saya diarahkan oleh Tuan Guru Haji Mat untuk membawa pasukan media komunikasi UMNO Malaysia dan media perpaduan cek air, untuk cek sama ada Kelantan ni betul ke tak ada air. Sebenarnya fitnah tuan-tuan, fitnah.
Kelantan ada banyak air, cuma air tu tak dirawat. Air tu keruh. Ha? Air tu kotor. Kan? Air kumbahan pun banyak. Ha? So, saya cuba juga cari menara pencakar langit yang Dr. Mahathir kata Kelantan hari ini sudah ada menara pencakar langit. Saya cari, mencari. Saya jumpa KB Mall dengan Aeon. Kalau nak kira Aeon, lagi besar lagi Aeon Big. Kan? Menara UMNO tinggi. Ah, menara UMNO lagi tinggi. Itu. Saya rasa mungkin Mahathir perli kepimpinan ulama di Kelantan. Tapi yang sedihnya, kepimpinan ulama hari ini membawa masuk kepimpinan ular dalam semak. Bagi pula peluang dia bercakap, dia dah lah hilang deposit lah raya, tiba-tiba dapat bercakap dalam stadium. Baju hijau pun dia sarung. Nasib baik dia tak pakai serban. Itu dah nasib baik lah tu. So yang datang tu pun digambarkan ada import. Jangan buat main. Yang datang tu bagai menyambut seorang Nabi baru. Bagai menyambut ayah pin, eh? Baru diturunkan daripada langit. Tak faham lah macam mana orang PAH dulu dah kena kutuk kau-kau, dipanggil kapi, dipanggil macam-macam oleh Mahathir Ibrahim Libya yang orang PAS anggap sebagai mati syahid. Mahathir kata mati kata. Lah sekali dia orang sambut dengan cukup mulia. Okey. Walaupun ni selalu khususnya di Kelantan, dia orang selalu bawa slogan demo nak islah, demo nak air ke, demo nak islah. Kan? Dan sebenarnya ini bertentangan dengan konsep kerajaan Islam. Sebab kalau betul kerajaan PAS ni membawa kerajaan Islam, kita tengok sejarah-sejarah dulu, kerajaan Islam Abbasiyah, kerajaan Islam Muawiyah, semuanya membawa kepada kemajuan. Ya, kemajuan. Berbeza dengan kerajaan PAS. Dia macam ni lah. Demo kalau nak islah, demo nak air ke nak islah? Jawapan kita nak Islam, yang memastikan kesejahteraan rakyat, nasib rakyat terbela, termasuklah soal air, soal kebersihan, soal infrastruktur, soal jalan-jalan yang berkualiti, bukan yang berlubang-lubang. Kita nak semua prasarana yang terbaik untuk rakyat negeri Kelantan. Negeri Kelantan, bak kata Presiden UMNO, adalah sebuah negeri yang mempunyai para teknokrat, usahawan-usahawan nama besar, para cendekiawan, profesor-profesor cerdik pandai, tapi semua terpaksa diekspor keluar kerana negeri Kelantan tidak dapat menyediakan peluang pekerjaan kepada mereka, tidak dapat menyediakan peluang ekonomi kepada mereka. Mereka terpaksa berhijrah untuk mendatangkan hasil, untuk mendapat hasil. Mereka terpaksa berhijrah. Bagi peluang, biar UMNO, kalau kita tengok banyak mercu tanda yang ada di negeri Kelantan tu pun, itu peninggalan zaman UMNO dulu. Kalau nak tanya apa mercu tanda yang PAS buat di negeri Kelantan? Bastin. Kalau nak tanya, nak kata pasar Cik Siti Khatijah daripada zaman UMNO dulu, macam itulah rupa dia. Itu kena beringat lah. Okey. Okey. Al-Fatihah untuk kita malam ni, kita ambil kesempatan untuk sedekahkan Al-Fatihah kepada yang berhormat Al-Arham, yang berhormat Datuk Seri Salahuddin Ayub. Al-Fatihah. Ya kan. Surat Al-Jadid. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.